Selamat sejahtera, salam motorsport. Oke, hari ini kita akan review satu jentera 4x4 Bolt On di Blacklist Performance Motorsport. Apa kereta ni? So, ini ialah Suzuki Jimny SJ410 original tapi bernadikan enjin M13E atau orang bilang enjin Suzuki Swift. Okay. Sebenarnya enjin ni ada di Jimny second gen pun. Cuma orang selalu panggil di enjin Suzuki Swift. So, apa yang sudah Blacklist bantu untuk roketkan iaitu bolt on turbo lah. Spek. Nah, ini semua orang mau tahu. Okey, yang pertama iaitu turbo. Turbo ialah RC4 VF21 daripada Subaru. Okey, tiada kacuk, memang RC4. Seterusnya iaitu intercooler. Intercooler daripada L9 JBDET. Kenapa pakai L9 JBDET? Sebab kereta ni selalu masuk hutan. So, bila selalu masuk hutan, intercooler depan bahaya kita langgar tebing kan? Itu pertama. Yang kedua, sebab dia sempit. Dan yang ketiga, kebetulan Suzuki ni ada keluarkan satu Jimny JA22, memang original 660 turbo. Nanti owner akan tukarlah bonet, scoop ngam-ngam di sini, ngam-ngam landing di intercooler. So, intercooler sejuk yang disalah. Seterusnya iaitu wastegate 38mm small head. Yang seterusnya iaitu air filter original KNN. Original lah. Original besi. Seterusnya kita pergi blow off pula. Inilah blow off yang orang bilang selalu terkukur-terkukur. Ini ialah Greedy FV. Since pejuang ni mau bunyi terkukur, so dia pilih Greedy FV. Alright, seterusnya yang paling besar kita nampak di sini piping. Okay, piping ni stainless steel 100% dan in-house in Blacklist Performance Motorsport. So, tim ni sudah bantu sebaik mungkin memenuhi permintaan pejuang kita untuk buat custom intercooler atas sesuai dengan kehendak pejuang kita. Alright, seterusnya host Samco. Semua Samco, penpot pun Samco, stopper pun Samco. Alright, seterusnya iaitu supply, return supply. Okay, supply memang custom braided lah, bukan alang-alang, bukan pakai host sejak apa, memang custom braided. Turbo blanket daripada Garrett, turbo blanket daripada Garrett. T2 size. So, siapa-siapa yang menggunakan RC4, T2 boleh pakai. Jangan ambil T1 kecil betul, ambil T2. Di mana mau cari? Blacklist. Kami ada jual, kamu steady saja. Okay, ada lagi satu yang kita tidak nampak, langsung tidak nampak. Di mana? Di dalam. Di dalam kendaraan ini sudah diroketkan dan bernadikan ECU KKT 32 Compact F103. Sebenarnya sebelum turbo, sebelum bolt on turbo pun sebenarnya owner sudah pasang KKT. Mau test dulu larian. Tapi larian ini macam gantung pula. So, dia datang balik bulan 1 bolt on turbo. So, itu antara yang tim Blacklist sudah bantu untuk roketkan Suzuki Jimny ini bernadikan enjin M13E. So, kepada pejuang Suzuki second gen, third gen, Swift, enjin M13E yang bertanya, bolehkah bolt on enjin saya? Boleh. Okay? So, itu saja untuk kita punya video hari ini. Terima kasih yang baru jumpa channel kami. Sila subscribe channel kami. Like, share, tujukan kepada pejuang-pejuang Swift yang lain ataupun Suzuki Jimny yang lain. Tahu kan? Jadi ada geng juga Suzuki Jimny ini. Macam baru dua saya nampak di Sabah. Okay? So, itu saja daripada kami di Blacklist Performance Motorsport. Bantu anda adalah matlamat kami. Huhai.